Tadi kita lagi breakfast. So nanti kan di mana tempat kita breakfast? Bukan Swaida. Hi guys, okay. Kita ada dalam KCC sekarang ni. Kita tengah nak apa? All the way nak ke breakfast at Tiffany. Apa? Akhirnya nak dia kita lah sebab dia kata apa supaya kita punya apa birthday katanya yang belum sampai tapi kita nak sebab nanti bila birthday kan tak boleh nak belanja kan tak puasa. So, kita belanja breakfast. Jadi hari nak apa lah super sangat. Breakfast tu pun buta ni nak makan sebanyak-banyak alam lah. Tapi apa kita layan ke je lah. Yang penting ni mori tu dia yang penting kan. So dah tunggu aku pergi toilet sekejap. Jadi kita tengok. Dia cakap hotel tu surprise tapi tak tahulah ke mana. Jadi kita tunggu kan tengok mana tempat dia. Okay. Hai guys, so kita dah sampai ke Grand Hyatt KL. So, breakfast. Yeay. Okay, so dah terjawab lah kat mana tempat dia. So, nak penat buat exercise pagi ni. Hi, good morning. Okay, so hari ni kita dekat Grand Hyatt. So hari ni Hakim belanja kita breakfast. So tengoklah kita dah ambil. Tapi ni baru sikit lah. Ada lagi macam nasi lemak, wafer, macam-macam lagi kita ambil. So kita makan sikit-sikit, jangan tamak. Enjoy. Wafer Grand Hyatt. Thank you to our sponsorship. Kupon je. Kalau tak kupon tu botak juga nak membayarnya. Berapa yang dapat lah juga makan. Okay guys, kita nak first time eh. Ya, kita nak makan apa? Royal egg. Egg royal.
Kita cuba potong air royal ni. Or egg benedict. Kita tengok apa yang di dalam air royal ni. Air royal ni. Wow. Okay. Kita rasa. Wow, rasa macam dekat masa chef punya rancangan. Good, excellent. Okay, enjoy makan. Kenyangan guys. Tak tahu nama kamu dah. So. Ah, tapi kopi ngantin juga. Oh, waffle. Macam mana rasa waffle ni? Sedap tapi coklat ni coklat muram. Oh, bukan Nutella eh? Coklat ni coklat yang... Bukan Nutella. Kok waffle ada investigation. Okay, setelah kita dah makan ni, lepas tu kita makan dia punya ni tanpa butter. Okay, my fault lah. Ni memang Nutella kot. Tapi entah rasa dia macam macam boleh. Aku boleh sama dah tu. Betul lah. Tak, mati tu. Okay lah kan. Hmm. Guys, dah penuh kita makan dah macam-macam. So finish. Habis dah kita punya breakfast hari ni dekat Grand Hyatt, 38 floor restaurant. Thank so, you. So after this kita punya staycation still banyak lagi nak buat. Let's go. Ya, yeah, sisi kita akan jalan dekat taman pagi. Nak tengok si dapur je lagi. King Kong versus Godzilla. Ke Godzilla versus King Kong? Antara dua tu lah kan. Jom. Daripada Grand Hyatt sana, tuan nampak tu? Kita daripada Grand Hyatt. Penatnya jalan daripada taman ke KFC. Kita nak pergi Cold Storage sekejap. Nak tengok ice cream. Nak saja je lah. Tengok kan. Lepas tu nak pergi Watson beli mask. Kita nak tengok wayang. Okay, pukul 11.20 wayang. Sekarang pukul 11. Okay, jom. Jom, let's go. Ha. Apa cerita kat KCC? Tak ada. Ais krim tak. Tak boleh tu. Dilamuk kat di sini ya. Dilamuk tak. Dengan apa sekarang tu? Vineta. Vineta tu kita tengok dekat ni tu Sutra. Oh, okay. Vineta tak tahu kat mana. Dilamuk daripada Taiwan. Raja mana lah raja kau. Okay, jom lah. Okay guys, tadi kita nak cari ais krim dilamuk lah, Veneta lah. Lepas tu kita usah-usah air Evian. Dan sekali kita beli Spritz je. Dah akulah banyak minum air manis tadi. Okay, jom. Kita boleh faham tengok cerita Godzilla versus King Kong. Terbaik lah. Mula-mula tu macam agak slow sikit. Tapi bila last tu macam lawan dia, oh, terbaik. Dia orang kawan, best friend akhirnya. Okay. Okay. Apa tu? 5 star. Okay, kita bagi 5. Boleh lah 4.5 lah. 4.5. Okay. Best lah cerita dia, boleh tengok lagi sekali kan. Okay. Okay. So, jom kita balik. Jom. Untuk kita balik, kita ke... pergi staycation. Yeay. Kita jalan. Yeay. Okay, bye. Nak gerak lah, nak gerak pergi staycation. Staycation rumah.
dari tu kita orang pergi beli ice cream di Lamok dekat Double Tree Difference. Dekat sini je dia. Dekat sisi saya dia tak ada. So malam ni nak pesta ice cream, jom dekat tu. Now dah nak pergi ambil kunci mana mailbox dia. Bunyi dia. Okay, dah dapat kunci, kad semua. So nak pergi parking kat basement. Hai guys, so kita baru sampai dekat rumah ni. Staycation, yay! So inilah jom. Jom. This coming. Wih, besar. Wow. Makan dulu sikit. Hai Yen, okay. Saya nak masak ikan siakap hari ni. Wow. So, tunggulah. So, jam tak tadi? Tak jam? Tak, ni motor. Oh, ya, motor. Kau boleh kerja? Suka weh. Oh, sudah nak dapat. Esok eh. Esok. Tapi itu esok saya nak mandi. Apa tu? Boleh tunjuk ke? Boleh buat apa tunjuk ke? Dah bagi tahu lah dengan ni. Nanti dah. Tengoklah pengantin bagi kita apa. Dah. Bagi kat abang. Ayolah, tapi ni kan abang okay. Punya. Can eat okay, thank you pengantin. Nak saja je reply story dia cakap nak Godiva. Tengok sekali. Dah sah, Godiva. Tak perlu apa, tak perlu habis. Tapi tak perlu lah. Kita tengah mencuba taxi paling mahal kat dunia. Di Lamok. RM60 eh. Wow, so delicious. Makan tak lagi sini macam sedih dekat Switzerland. Kira, dia nak buat parti lah ini. Nak lagi satu? Eh. Ha, ada. Parti lah, ada dua tu. Okay guys, kita kat mana? Saya nak beritahu kita nak mandi first time. Ada two tower macam cerita Lord Green. Two tower pertama, yang tu tower kedua. Jom mandi. Terjun lah. Warming up. Oh, okay. Terjun. Saya just painter je. Apa? Tak. Go. Woo, sedap lah. Best. Woo, dalam. Penat ni. Ah, itulah. Pakai Arang ni, pakai blazer. Jalan-jalan tu. Saya nak berangan lah. Arang ni. Apa? Penat lah. Abang nak je tak boleh lah. Mandi ni sangat sebab. Penat. Mandi ni penat. Okay, sekejap. 1, 2, 3.
Eh, abang nak nasi kentut. Tak senono. Nampaknya nampaknya matahari nak terbenam. Okay, Nak Naira. Jom. Kita nak pergi fresh mind. So hari ni ni memang segar lah. Lembu-lembu je. Hari apa? Hari segar lah. Mana? Cepat. Tekanan ni nanti takut ni. Mana pun lah. Hari apa? Macam kurus lah. Dari sudah sampai. Besok kita mandi simple lagi. Kunci. Nah. Kecil. Itu dia ikan siakap 3 ekor. Tak ada dia pengantin ni besok nak nak ni. Nak kenduri katanya kat sini. Ya, yeah, kita kenduri besok. Okey kan? Okey eh. Pasal potong setengah untuk kenduri ni eh. Okeylah, kita nak makan dia berisi. Okey, tinggal berapa minit lagi? Berapa minit lagi? Spin lagi kat dalam. Kau nak potong minyak? Ni hal kitchen lagi ni. Ah. Last kali ni suka kita sampah je lah ikut kita. Eh, kau ni lah, dia main lagi. Biasanya tak main lagi. Hi guys, so hari ni kita dah siap makan masak semua. So kita nak celebrate birthday Zarif hari tu. So ni post birthday, belated birthday for Zarif. Thank you Zarif. Thank you again dengan kira masak. Saya masak ikan siakap. Saya pakai. Okay, so Zarif dia kena pegang lilin dia sini sebab kita takut apa? Terbakar apa rumah ni kan? Terbakar. Terbakar rumah kek ni nanti. Oh, ya hitam. Terbakar. Ada dua. Okay. Ada tiga satu. Menyanda je tu menyanyi. Happy to you. Happy birthday to you. Happy birthday. I appreciate it post birthday. So rasa happy jugalah. Besok ni memang tak tahu macam mana cerita. Kita tengoklah insya-Allah. Moga dipermudahkan segala urusan. Amin ya rabbal alamin. Jom. Ya, patu akik, patu sikit. Sebab kita pakai nasi goreng. Jap. Oi, buta pun. Comel. Happy. Amin. Ada bau. Okay, dinner tonight. Zari masak. Kailan kemasin. Tom Yum kat sana. Chef for tonight. Okay girl, makan. Okay. Groom for tomorrow.
Post birthday boy. Tom yang baru tu kira dengan ikan siakap Zahir. Okay, hari ni hari kedua kita. Tadi kita dah tengok cerita raya, lepas tu kita dah makan jemput dengan sahabat Sadin. So lepas ni kita tengah dah bersiap lah nak gerak ke perkahwinan majlis Abang Nazir. So lepas tu kalau tak ada apa-apa, kita balik lah, gerak balik. Okay, dah siap kemas-kemas, clear semua, senang. Patutnya keluar pukul 2, tapi dia minta keluar awal pula, 11:30. Tak apa, saya siap lah. Okay guys, kita dah kemas-kemas rumah. Tadi mula-mula Zaki cakap check out pukul 2, tapi orang tu cakap macam ada kesilapan teknikal, so dia suruh kita keluar pukul 11:30. Tapi tak apa, sebab kebetulan kita memang nak pergi Abang Nazir punya kenduri. Kita kena berarak pukul 12:30. So sekarang tengah siap-siap, kita nak ambil gambar. Lepas tu kita dah bergerak ke Dewan Serbaguna PGA Ceras. Okay. Kau ada over sini lah. Staycation yang kali ni. Staycation ni dia panggil staycation perkahwinan Nazir, sebab kita nak terus pergi ke wedding Nazir je ni. So semalam kita dah check in, rumah sendiri okey. Kan kita tanya lah, korang okey tak rumah ni? Rumah okey, cuma ada few things lah. Iron board terbakar, macam next time kena bagi tahu kot, kena improve lah benda tu sebab orang datang kan. Tapi macam dia tak well maintain lah benda-benda macam tu. Tapi dia ada segi benda lain macam aircon, okey. Aircon memang terbaik. Lengkapan dapur dia macam basic utensils tu ada lah. And then dia punya rumah pun kira kuat besar kat lah kan. So dapat inspirasi juga lah, tengok macam mana rumah baru sebenarnya. Lepas tu, apa ni, semalam kita agak cram juga kan, sebab kita banyak borak. Lepas tu kita tengok movie, tengok cerita Zack, seram juga tu ZZ. Lepas tu nak main game pun macam tak sempat sebab dah terlalu penat kan. Sebab pagi pergi breakfast apa semua. So ni kita dah nak belah lah, still lima bunyi ni, ramai orang nak pergi wedding Nazir ni. Ni orang Cina tu kan kau? Orang biar dia. Lepas tu, apa ni, so bolehlah bagi 4 bintang lah. Kalau katakan memang semuanya perfect, kita boleh bagi 5 bintang. So, kita lepas ni akan ada staycation baru kan? Yes, lepas ni kita ada staycation baru. Sempena Ucapan Raya. Kita tengah plan kat mana set up time-time bulan puasa lah. Yang tu mungkin lagi meriah sebab ramai Tu ramai gila tu, big family lah. Kemunculan baju raya yang so semalam ada benda baru kita buat. Kita makan aiskrim yang premium. So seronok kat lah. So next time nanti kita tengok lah apa benda lagi kita improvising kita punya staycation. Okay guys, bye. Ni gambar Ibu tak record. Kan? Kita buka je pelami kat garas sekali yang pelantik perempuan ni. Garak lah sekali. Apalah dia. Boleh ذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Terima kasih sekali kepada SI Haji Ismail bin Cikman yang telah memimpin bacaan doa.
Sesi memotong kek kekawinan dekat kira-kira dua mempelai mengambil tempat. Sesungguhnya manusia itu sememangnya memerlukan cinta, kerana cinta itu menjadikan hidup manusia lebih bermakna, bahagia dan sempurna. Yang dituntut agama. Tiup sungai di atas kota, kuda memukul bunga melati. Mula berasa urusan memotong kek perkahwinan pada hari ini. Tanya nak ucapkan sekali lagi. Dan at least kita orang dalam dengan ni. Next, korang. Plan. Dia boleh plan. Ucapan raya. Macam semalam lah. Macam semalam. Rincang. Terima kasih sekali lagi mewakili tuan rumah pada tuan dan tuan Nur serta keluarga. Oh tu ya, Mas Sita. Ya, ucapkan terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan kerana sudi hadir bagi sama-sama memberi